Sekarang hari ini selepas saya memikirkan secara dalam, saya ambil keputusan pada pagi ini 8.24 pagi saya hantar surat kepada Anthony Low Sukup setiausaha akun DAP. Saya meletakkan ahli DAP. Saya hantar surat 8.25 kepada Chow Kon Yau. Saya meletakkan jawatan sebagai timbalan pengurusi DAP peringkat ini. So, dari ini, hari ini, saya bukan ahli DAP. Kenapa saya tinggal DAP? Oleh kerana DAP ini, saya melibat 18 tahun. Saya sudah sampai satu masa, satu persimpangan jalan, saya buat keputusan. Sekarang, saya bebas. Ini saya rasa mungkin satu perjalanan fasa kedua dalam karier politik saya. Mana saya akan pergi, macam mana saya akan berjuang untuk rakyat, apa organisasi bersatu, belum difikirkan, ini merupakan satu proses. Tapi satu pasti, saya akan terus memberi perlindungan sokongan kepada rakyat Malaysia tanpa mengira kaum, tanpa mengira agama, tanpa mengira latar belakang. I will fight for all Malaysians, irrespective of race or religion. So, this is my struggle, which I started in the 1980s, and I'll continue to struggle.